Indra Mahkota. Terima kasih, Datuk Pengerusi. Saya nak bertanya kepada kementerian di bawah perkara 30,000 pertahanan darat, iaitu di bawah 30,200 logistik. Pada B60, saya dapati anggaran yang kita bentangkan berjumlah 1.107 bilion ringgit, tahun lepas 1.285 bilion ringgit. Aktiviti yang merujuk kepada logistik bawah Angkatan Tentera Darat disebut sebagai satu, nilai alat ganti, nilai peluru disediakan, nilai ransom segar kering tempur dikeluarkan, nilai senggaraan bangunan, nilai perbelanjaan utiliti. Saya nak bertanya pada Timbalan Menteri, di bawah anggaran 2011, keseluruhan perbelanjaan yang kita gariskan kesemua di bawah logistik ini jumlahnya 748 juta 84 ribu, bermakna 300 juta berkurangan daripada anggaran yang kita cadang untuk diluluskan. Di peringkat dasar memang kita telah luluskan hujatan kuasa. Jadi lebihan sebanyak 300 juta lebih kurang sebenarnya mungkin ada untuk tujuan lain yang tidak disebut atau tidak diterangkan. Begitu juga untuk tahun 2011, bawah aktiviti yang sama, 5 aktiviti yang digariskan bawah logistik Angkatan Tentera Darat, jumlah keseluruhan tercatat 691 juta sahaja. Sedangkan anggaran ataupun perbelanjaan sebenar barangkali untuk tahun 2011 ini diletakkan sebanyak 1.285 bilion ringgit. Maknanya ada perbezaan di antara jumlah yang kita benarkan dengan aktiviti yang diletakkan bawah logistik ini sebanyak 692 juta ringgit. Jadi nampak gayanya perbelanjaan yang diluluskan hanya separuh untuk tujuan aktiviti di bawah logistik. Barangkali ada separuh lagi itu, 692 juta ringgit, untuk aktiviti yang tidak disenaraikan atau tidak diterangkan di bawah anggaran belanjawan, seperti di bawah muka surat 607 ya, Timbalan Menteri 607, laporan kita berkenaan dengan perkara B60. Yang terakhir, saya nak bertanya kepada Timbalan Menteri, Kementerian juga, berkenaan dengan jadual butir-butir projek yang dimasukkan daripada anggaran pembangunan tahun 2012, itu pada muka surat 679, buku anggaran belanjawan kita. Maksud P60, Kementerian Pertahanan, Datuk Pengerusi, di bawah perkara 900, ada dicatat antara projek yang dimasukkan diletak pembinaan sebanyak 54.858 juta ringgit. Jumlah sama tahun tahun ini 2011 juga dimasukkan sebanyak 54.858 juta, dan tahun anggaran 2012 juga dikatakan dimasukkan pembinaannya dalam jumlah yang sama juga. Maknanya dua tahun berturut-turut jumlah projek yang dimasukkan bawah Kementerian Pertahanan untuk pembinaan sama jumlahnya dua tahun. Ini di muka surat 679. Datuk Pengerusi, saya nak minta penjelasan apakah bentuk pembinaan ni. Saya dapati di bawah maksud kementerian-kementerian lain atau P29 sehingga P49, semua program atau projek yang dimasukkan dinyatakan secara spesifik projek apa dimasukkan. Tetapi bawah Kementerian Pertahanan, di bawah perkara 900, hanya ditulis pembinaan. Pembinaan ini merujuk pada pembinaan apa? Mungkin ada keterangan yang nak diberi atau nak tunggu sehingga kita tanya. Saya ingat kalau tak ditanya, tidak ada keterangan, cuma dimasukkan pembinaan saja. Saya minta di muka surat 679 supaya diberi
penjelasan oleh malam ini. Terima kasih Datuk Pengerusi. Terima kasih.